pun nada guna. Filem tu bajet besar adalah lebih penting invest on building. Hello, aku Sydney. Hari itu kita akan berandau nama kebuah kualiti technical video untuk penting. Okey, sebelum aku belabuh, aku kok madah dulu. Kualiti video buat itu merujuk kepada kualiti technical dari segi your full HD kah, your 4K kah, dynamic range. Benda tu adalah benda-benda technical yang asuh videonya nampak mana lagi tanpa mengira apa yang dalam videonya. Aku just berjakut pasal kualiti image-nya aja. So apabila aku nyebut kualiti video, aku merujuk kepada kualiti image daripada katanya. Okey, poin yang pertama, nama kebuah kualiti video tidak penting. Video adalah salah satu cara untuk menyampaikan cerita. Boleh menyampaikan cerita melalui insra ke, atau ke melalui muzik, melalui lukisan, ukir, novel, buku, karangan, macam-macam cara untuk kita menyampaikan apa-apa aja cerita. Mesti faham bahawa video tu hanyalah salah satu cara untuk menyampaikan cerita. So, nanti nak nemu cara untuk menyampaikan cerita dalam format video pun nada guna. Contohlah, nak nukar sesuatu novel kepada movie. Tak semua novel adaptation ngage movie, tak semuanya berjaya. Walaupun bukunya laku, bestsellers, banyak orang suka, tetapi apabila ditukar dengan filem, ia nak tu berjaya. Nama kebuah, walaupun filem tu bajet besar, orang sanggup invest berapa ratus juta untuk ngadu filem, kadang-kadang sampai 3 filem sekali sudah adu terus trilogy, tetapi ia nak tu berjaya. Nama kebuah, cerita. Story-nya nak datai. Cara sudah nukar ceritanya dari teks kepada visual, nak untuk sampai adalah lebih penting untuk nak fikir berkenikah nak menyampaikan cerita dalam bentuk visual secara efektif. Lebih penting hari nak irau ke apa spek kamera, jenis kamera, kena nak lighting apa, bendanya second. Bendanya adalah tak sepenting nuan nemu berkenikah menyampaikan cerita dengan lebih efektif melalui bentuk visual video. Sebab yang kedua, no mesti faham, no ngadu video untuk siapa. So, kebanyakan orang berdunia tu, ia nadai penemu dari segi video production, ia nadai penemu dari segi cara kau ngadu video, apa jenis kamera, apa jenis lighting, benda-benda teknikal gitu. Nadai main orang nemu. Yang orang nemu, video tu menarik, tak menarik, lucu, sedih, boring. So, nadai orang berjakut pasal, oh video tu nak cukup 4K ke 1080p ke, oh shutter speed dia salah lah tu, kuat lagi aku rasa picture asuh buka lagi atau ketutup lagi kini. Jarang orang berjakut pasalnya buat komen. Tidak ada mana-mana video buat Facebook ke buat YouTube, jarang berjakut pasalnya. Tapi apa orang yang sebut, apa perasaan sidak ya terhadap videonya? Adakah ceritanya sampai buat sidak? Nanti kita mendak film review buat YouTube ke ataupun mana-mana platform bukai, orang balat lagi berjakut pasal, oh director tu ya ulah Belandia ia nukar cerita tu jadi lebih menarik. Oh pelakon tu ya Belandia ia menyampaikan wataknya. So orang berjakut pasal cerita aja. Nama kebuah, because cerita lebih penting daripada kualiti. Ketiga, no mesti faham, manusia tu sangat tertarik ngau cerita. We are all attracted to stories. Semua kita ikut dengan cerita. Ari meet sampai kita tuai, we are always listening to stories. Lebih-lebih dia tu zaman dah bisik Netflix, dah bisik YouTube. Tiap hari bisik medok video, macam-macam cerita. Okay, aku beri contoh filem P. Ramlee. Semua orang Malaysia aku rasa memang nemu. Semua orang lalu P. Ramlee. Nama kebuah. Laban filem yang menarik. Lucu, menarik, ngasuh nang ketawa, ngasuh nang sedih, ngasuh. Kita medok spek filem ya, hari video quality. Video quality zaman 60-an, 70-an yang ada filem sebab nakak ni. Sampai dia tu pun kita medoknya blur-blur video, hitam putih, nada warna gitnya, set clear. Pun not tu berapa tik banding kita dia tu dah bisik CGI apa semua. Tapi nama kebuah filem yang menarik. Berbanding dengan filem yang baru-baru keluar dia tu,
dah macam-macam spek tinggi, shot kena Airy, Alexa apa semua, tetapi kita minat gig gak medak filem Piramli banding dengan filem-filem baru tu. Why? Story. Story. Benda tu sangat penting. So, nama kebuah aku kok berandau pasal kualiti video berbanding dengan penceritaan tu. Okay, aku kayak madahkan, jangan peduli, ni buahlah ni buah kiruah pasal kualiti video. Ndak, aku ndak madahnya. Aku just madah kualiti video dito. Penceritaan dito. Okay, so pentingkan penceritaan berbanding kualiti video. Because aku dah mayuh medak bala videographer baru-baru apa semua tu. They are very talented, sangat berbakat. Landiak sedang ngambil video, landiak sedang ngambil gambar. Cara teknik sedaya sangat bagus, tetapi apabila mengeluarkan video kurang berjaya, nama kebuah laban penceritaannya ndak datai. So, apa nasihatku untuk kita yang content creator yang baru ataupun yang dah lama, anyone, untuk rakan-rakan sama content creator bahaku, belajar berkeni kok menyampaikan cerita. Belajar berkeni kok nulis cerita yang menarik. Belajar berkeni kok menyampaikan apa yang nuang kok sampaikannya tetapi dalam bentuk visual. Tino kok ngasuh penonton rasa sedih, berkeni cara nak mencapainya dalam bentuk video. Berkeni nuang kok ngasuh penonton yang bedaknya ngasai apa yang nuang kok sudah asai bahagian tertentu dalam videonya. Nyok lebih penting berbanding dengan nuan kelalu irau ke apa gear yang nuang bisi, apa lens yang ku bisi, apa lighting yang ku bisi. No. Invest on building good stories. Entik nak bisik masa, entik nak bisik ruang, nadai salah. Aku sangat galakkan kau untuk nuan tingkatkan kualiti video dari segi technical specs tu tadi. Bisik penuh kamera paling hebat buat dunia, tetapi ti nuan ndak nemu cara ngenok ya, bila yang ngenok yang sesuai pun ada guna. So nyoklah kebuah, kemahiran teknikal aja ndak cukup untuk menghasilkan video yang mana. No, mesti bisik cara untuk menyampaikan cerita yang mana. Satu tips yang aku boleh berikan untuk kita ngigak jalan cerita yang menarik adalah nanti bendanya kalau dia ada orang, ada yang lain gitu cara. Cuba elak klise. Always ngigak cara baru, always ngigak idea baru, push yourself untuk ngigak perspektif lain untuk benda yang sama. Aku beri contoh lah paling semak dengan kita semua yang sama Iban, music video Iban. Tidak ada kualiti video kebanyakan dia tu, walaupun kualiti yang mana dah full HD, bisik dengan drone apa semua, tetapi kebanyakan agak tidak menarik, nama kebuah labannya cerita yang sama. Kan selalu jadi jenaka dalam komuniti kita empu, termasuk dengan komuniti orang bukai apabila ada music video Iban. Oh, lagi buat taman, buat padang bungai apa semua, belagu ke diri buat tengah padang bungai. Nama kebuahnya benda ulang yang sama. Bisik cerita ke dia, nadai. Bagi videographer yang baru, orang yang baru start buat YouTube, nanti non irau ke kamera ku ndak manah lah. Technical skill ku tu bedau lah, bedau cukup lah. Ku kok belajar banyak lagi, aku bedau kok ngadu video. Don't worry. Advice aku, keep creating. Make sure non always fikir berkeni kok ku ngasuh cerita tu berkesan. That's all. Thank you. Aku isi, dia isi, yeah.